Hai, apa khabar semua? Sampai jumpa lagi bersama saya. Okey, pada hari ni saya nak cerita tentang bateri. Alamak, cerita pasal bateri pula hari ni. Teman-teman lah baru ni lepas cerita pasal bateri BIOS, hari ni nak cerita pasal bateri Azora pula. Okey lah ni, saya nak forward pada cerita pasal bateri ni. Inilah dia bateri . Bateri ni adalah satu nadi dalam kenderaan lah . Tanpa bateri macam mana awak nak start engine kereta? Tak ada bateri macam mana nak gerakkan sistem ECU tu semua nak bekerja? Banyaklah fungsi bateri ni dalam kenderaan lah. Okay, jadi di sini saya nak sharing tentang bateri saya ni. Saya dah tukar bateri Azora ni kepada kapasiti yang agak besar sikit lah. Besar pada asal. Ini tak rugi kalau awak tukar bateri awak daripada kecil sedikit kepada lebih besar sedikit. Tapi jangan daripada standard kecil lagi. Sampai tapak dia pun kita nampak. Tapi kalau daripada standard besar lagi tu bagus. Tapi kalau daripada standard kecil lagi sampai nampak tapak dia kurang, memang tak bagus lah. Kan? Lebih-lebih lagi kalau kenderaan sekarang ni dah banyak sangat guna elektrik. Sampaikan lampu siang malam nak kena buka lampu. PRL semua kan. Dengan side mirror dia lepas parking, side mirror lipat lah apa semua. Itu semua gunakan elektrik. Dengan sensor-sensor lah konon. Itu semua gunakan elektrik. Kita tak boleh nak tahan lama. Jadi di sini saya telah menggunakan Proton Azora ni. Dengan bateri dia saya dah besarkan. Kalau awak tengok situ, saya terpaksa kepakkan lagi sebenarnya tapak tu. Untuk membolehkan bateri ni masuk lah. Saya pun tak ingat lah tak saya apa bateri ni. Semua saya besarkan lagi daripada asal. Kalau nak tahu bateri tu asal besar mana, awak tengok anggaran tapak tu besar mana. Kalau awak nak besarkan lagi, dia akan jadi tapak kena ubah lah. Tapi di sini saya nak sharing lah apa kelebihan kalau bateri dibesarkan berbanding bateri dikecilkan lagi daripada standard. Jadi kalau bateri dikecilkan, memang banyaklah keburukannya kan. Macam saya cakap tadi, kenderaan sekarang ni dah banyak gunakan elektrik dalam pergerakan sistem kenderaan tu. Jadi daripada lampu, daripada aircon, daripada radio, daripada sensor, daripada motor-motor, sampaikan awak nak adjust awak punya aircon, nak tekan touchscreen semua tu, nak gunakan elektrik. Jadi why not bateri tu dibesarkan, bukan dikecilkan. Okey, antara faedah yang saya peroleh lah di sebalik bateri ni dibesarkan ialah sistem aircon saya bagus. Bila aircon ni nak bergerak, di situ ada electromagnet. Bila dia nak clutch dengan magnet tu nak terkatup, M dia bagus. Jadi dia bergerak dengan bagus lah. Blower bergerak dengan bagus. Kompresor boleh bergerak dengan bagus. Tak ada terganggu lah. Kecerahan lampu pun bagus. Walaupun lampu saya ni dah lama dah ni. Tapi kecerahan dia konsisten. Cantik je. Tak ada macam bila kompresor masuk je, lampu macam mendung sekejap. Tu terang balik, mendung sekejap terang balik. Disebabkan tenaga bateri yang cukup bagus ni, ia menyebabkan sistem elektrik dalam kenderaan tu lagi bagus. Sebab tu kita bergerak, alternator di belakang sana, alternator tu akan charge kita punya bateri. Jadi samalah macam tangki air, di mana apabila ada air, ada tangki, air masuk ke dalam tangki. Semakin besar tangki, semakin baguslah. Sebab kita ada banyak storage untuk simpan air. Tapi kalau kita semakin besar bateri, semakin baguslah sebab kita ada banyak tenaga yang boleh kita simpan. Sebagai contoh kan, awak drive daripada KL ke JB, dalam perjalanan tersebut tak banyak tenaga yang awak gunakan. Lalu pun kat highway kan 4 jam lah, 4 jam daripada KL ke JB. Sebanyak tempoh tu tenaga elektrik disimpan ke dalam bateri. Dalam kapasiti disimpan saja dalam bateri. Jadi, tapi kalau bateri awak kecil, rugilah. Tenaga elektrik masih lagi dibekalkan tapi storage awak kecil. Jadi macam ni lah. Macam tangki air lah. Air boleh masuk lagi tapi tangki air kecil. Dengan adanya bateri yang agak besar sedikit, kita boleh simpan banyak tenaga. Kalau bateri kecil, boleh pakai. Tapi kapasiti awak simpan kecil lah. Dengan adanya bateri yang saiz yang agak besar sedikit, kelebihan ni banyak. Terutama sistem elektrik kita, amp dia konsisten. Jadi benda ni sebenarnya banyak faedah dia dalam enjin. Dalam masa yang sama juga, bateri pun seronok. Sebab dia tak perlu bekerja dengan berat. Dia ada banyak kuasa untuk mengeluarkan tenaga. Dan dalam masa yang sama, kalau ada tenaga yang perlu dicas pada ni, dia akan simpan. Jadi dia tak berat lah. Apabila bateri tidak dibebankan dengan beban yang berat, faedah ni adalah bateri lebih tahan lama. Lebih tahan lama berbanding bateri yang saiz yang agak kecil. Dan yang paling penting, ini yang saya nak share ni. Kalau awak mempunyai saiz bateri yang agak besar, awak tak start kereta ni kan, dalam masa yang lama pun tak ada masalah. Syarat wiring kereta awak tak ada yang short. Kalau wiring kereta awak short, memang akan bateri cepat habis jugalah. Salah satu sebab. Jadi daripada pengalaman saya lah kan, yang menggunakan Azora ni dengan bateri saiz ni, sebab yang lepakkan sikit tapak dia tu, saya memang sangat puas hati. Di mana bateri ni memang lama tahan. Setakat ni dah 3 tahun saya gunakan bateri ni. Saya tak tahu lagi bila nak rosak. Yang sudah dia rosak dalam 4 tahun. Yang ni dah 3 tahun dah.
Tak jaga hayat dia. Dan apabila saya tinggalkan kereta ni dalam masa seminggu, dua minggu, tiga minggu, sebulan, dua bulan pun ada, saya masih boleh start kereta ni dengan baik. Tak ada masalah. Jadi sebab itulah saya katakan tadi, apakah faedahnya bateri yang cukup besar pada kenderaan? Bukanlah nak besar sampai tak boleh nak masuk ruang langsung. Maksudnya, kalau boleh awak besarkan sedikit. Kalau katakan standard besar ni, awak besarkan sikit besar ni. Tapi jangan standard besar ni awak kecilkan lagi. Tolak belas-belas cm lagi, mana bateri dah kecil. Itu tak sesuai lah. Yelah, tapi saya tak dapat nafikan jugalah. Bateri yang besar mempunyai kos. Kan? Maybe nak turunkan kos ke apa ke, saya tak tahu. Tapi kalau saya lah, selagi mana bateri ni boleh sumbat dalam bonet kereta ni, saya akan sumbat lagi lah. Macam ni ya, saya dah adjust-adjust lagi sampai boleh masuk lah bateri ni. Boleh masuk. Yang penting saya nak bateri besar. Bateri besar ni, yelah, kita ni kadang-kadang parking kereta mungkin lama kan. Mungkin kita ada urusan kerja dan sebagainya. Jadi takkanlah baru parking sebulan hati dah berdebar-debar dah, risau lepas ni sekarang bateri tu habis. Ataupun nak mengelakkan beribu masalah tu, nak kena buka lah terminal-terminal bateri ni supaya bateri tu tak cepat habis dan sebagainya lah. Tapi kalau awak buka terminal ni, apa maknanya dengan kamera awak dan sebagainya? Kalau aksesoris dah banyak kan, kamera lah apa semua tu dah banyak, siang malam lampu nak menyala, bateri masih lagi kecil ke? Masih lagi nak gunakan bateri yang low spec ke? Bateri masih lagi nak gunakan yang tak ada kualiti ke? Kena fikirlah kan. Jadi itulah yang saya nak sampaikan tu. Okey, rasanya setakat sini dulu perkongsian saya tentang bateri. Terperang pada anda lah. Sama ada ya atau tidak. Inilah pendapat dan pengalaman saya menggunakan bateri yang saiz dia agak besar daripada standard. Okey, rasanya setakat di sini dulu perkongsian saya. Jumpa lagi.